saya Liana Syazwani binti Zamidi merupakan anak angkat kepada Farid Mahdi Kanda dan Azizah binti Omar. Masuk kempen ni sebagai organisasi kat event Mama dan Abah lah untuk bawa diorang pergi umrah. Lama dah makcik teringin nak pergi buat umrah. Tapi tak cukup-cukup duit, kumpul-kumpul tak dapat, kumpul-kumpul tak dapat. Lepas tu pakcik pun buat accident, tak boleh jadi kuat.